Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma 'alimna ma yanfa'una wa waffiqna bima 'alamtana. Rabbana zidna 'ilma. Yang dimuliakan tuan-tuan puan-puan muslimin muslimat, muslimin muslimat sidang pendengar rumah ngaji Sirampai Rampai yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah kita dapat bertemu pada tengah hari ini dan kita teruskan tadabbur kita tuan-tuan puan-puan muslimin muslimat semua saya sambung sikit tadabbur pada ayat ke-18 surah al-muf. A'udzubillahi minasyaitonir rajim wa qala kadzdzaballazina min qablihim fa kayfa na Dan demi sesungguhnya orang-orang kafir yang terdahulu daripada mereka telah mendustakan rasul-rasulnya lalu mereka dibinasakan. Dengan yang demikian perhatikanlah bagaimana buruk ni kesan kemurkaanku iaitu kemurkaan Allah Subhanahu Taala. Tuan-tuan dan <tuh>, muslimin yang rahmat Allah sekalian, saya nak highlight satu um, penghuraian ataupun tafsiran daripada kitab tafsir Al-Munir karangan almarhum Profesor Dr. Wahbah Zuhaili sebagai satu pengajaran bagi kita berkenaan dengan ayat ini uh, bahawa bahawasanya uh, Kadar Allah Ta'ala takhifat al-kufari bidar bin misli bimankanu qablahum. Allah SWT di dalam Al-Quran ini beberapa kali memperingatkan, meneguhkan bagaimana Allah memberikan amaran supaya kita risau, supaya kita aware dan supaya kita berhati-hati dalam kita mengambil pengajaran daripada kaum-kaum yang musyrik yang kafir kepada Allah Subhanahu ini Ta'ala ni dan Allah Subhanahu Ta'ala telah telah memberikan misalan-misalan ataupun contoh-contoh yang yang telah pun berlaku yang sesuatu yang memang dah terjadi dan antara perkara-perkara yang terjadi itu telah pun memang menjadi satu perkara yang maklum yang yang diketahui oleh semua orang sama ada muslim ataupun bukan muslim malahan ia telah menjadi seolah-olah macam cerita-cerita yang memang uh, well known ataupun legend yang memang diketahui berkenaan tentang tentang mereka itu fa innahum shahadu amsal hadhil bisabab kufrihim ya inilah kaum-kaum yang terdahulu uh, yang telah melihat sendiri mengalami sendiri yang experience sendiri akibat ataupun balasan yang Allah Subhanahu taala telah turunkan kepada mereka atas sebab kekufuran mereka, kedurhakaan-kederhakaan mereka kepada Allah Subhanahu taala iaitu kaum nuh seperti kaum Nabi Nuh yang kita tahu dan kisah Nabi Nuh pun telah menjadi satu legenda ataupun satu yang memang semua bukan saja yang muslim yang non muslim pun memang mengetahui berkenaan tentang banjir besar yang berlaku di seluruh dunia di segenap muka bumi dan kita boleh tengoklah cerita-cerita daripada barat yang menceritakan tentang tentang Noah dan sebagainya. Kita tak tak perlu ambil semua, bolehlah tengok tapi janganlah kita percaya sebulat-bulatnya semua tu tapi sekurang-kurangnya kita tahu bahawa benda tu adalah uh, knowledge tu adalah common dan semua manusia yang muslim ataupun yang bukan memang mengetahui kisahnya dan kisah kederhakaan kaum Nabi Nuh kepada saranan dan wahyu yang disampaikan kepada Nabi Nuh untuk mereka masuk ke dalam yang dalam kapal yang dibuat oleh Nabi Nuh untuk menghadapi banjir besar yang yang berlaku dan mereka tetap engkar dan tidak beriman kepada penyampaian atau mesej yang dibawa oleh Nabi Nuh alaihi Begitu juga dengan kaum uh, Minau Waad, begitu juga dengan kaum Ad iaitu kaum Nabi Hud dan mereka ni adalah uh, expert dalam bidang pertanian dan, dan mereka ni berada di antara uh, di, di kawasan di antara uh, belah-belah Yaman dan Oman. Begitu juga kaum Nabi Samud, uh, kaum maaf saya kaum Nabi Saleh iaitu kaum Samud dan mereka ini adalah expert di dalam bidang construction. Mereka boleh memahat gunung Ganang untuk dibuat penempatan kawasan-kawasan uh, tempat tinggal dan sebagainya dan uh, ini adalah terletak uh, ke, kita boleh uh, masih lagi ada tinggalan-tinggalan uh, Madain Saleh ini uh, maksudnya kawasan kaum Nabi Saleh alaihi salam ini di sekitar 400 km ke ke utara Madinah uh, saya pun tak pernah pergi namun uh, para ulama berpesan pergi tengok sekejap Nah, pergi tengok sekejap, jangan lama-lama Pergi untuk mengambil pengajaran Dan kita boleh Nampak kesan-kesan Kesan-kesan tinggalan Kaum Nabi uh, Soleh yang menderhakai uh, Mesej yang dibawa oleh Nabi Soleh dalam bentuk uh, Unta uh, yang Keluar daripada gunung ganang Dan kemudian dibunuh oleh kaumnya Boleh tonton puan, puan boleh rujuklah uh, Detail kisah-kisah uh, dan saya tidak berniat untuk membawa secara detail kes kisah, kisah kaum terdahulu ini dan juga lah uh, kaum Nabi Lot ia iaitu uh, kaum yang terlibat dengan homoseksual uh, tentang uh, kelakuan seks uh, luar tabi'i dan sebagainya dan mereka juga diazab oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala wa ashabu Madian kaum Nabi Shu'aib uh, sekitar di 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 Syam ataupun di sekitar di kawasannya di Syria dan mereka ini adalah golongan yang yang menipu dalam timbangan dan sukatan dalam berniaga. Eh tuan-tuan puan-puan boleh rujuk di dalam beberapa tempat dalam Al-Quran antaranya surah Al-A'raf ayat ke-85 dan selainnya Wa ashabur ras dan juga uh, kaum yang yang menyembah berhala. Tuan-tuan puan-puan -tuan -tuan boleh rujuk surah Qaf ayat ke-50 dan mereka ni adalah antara antara kita katakan kaum yang related kepada kaum Nabi Saleh yang yang dikatakan tempatnya di di Azerbaijan dan perkara-perkara uh, macam ni adalah perbincangannya tuan-tuan puan, puan saya tidaklah nak pergi ke situ namun kita boleh uh, mengambil pengajaran di mana Al-Fabarus ini juga dikenali sebagai satu kaum yang membunuh nabi mereka dengan melemparkan nabi mereka ke dalam perigi ya wa qaum fir'aun kaum fir'aun kita pun telah tahu dan bukti-buktinya masih nyata adanya piramid adanya uh, mumia yang peninggalan fir'aun yang yang pelbagai yang menjadi bukti sampailah ke hari ini dan juga uh, antara banyak lagi lah kaum-kaum yang lain yang diceritakan dalam al-Quran contohnya ashabul uqdud dalam surah al-buruj dan juga ashabus sabti dan kaum mutubain dan sebagainya yang Ya mana tuan-tuan perempuan secara umumnya kita nak ambil pengajaran kat sini Kita tahu bahawa semua Nabi dan Rasul mengajak kepada Tauhid kepada Allah SWT Dan itu adalah satu asas yang penting yang perlu ada pada kita Dan semua kaum-kaum yang kita telah sebutkan tadi ini adalah mereka yang syirik kepada Allah Dan juga menderhakai Rasul-Rasul, keputusan -rasul, Allah SWT menerhakai, menolak mempertikaikan memperlekehkan mesej-mesej yang dibawa oleh para Nabi dan Rasul di kalangan mereka. Jadi kita sebagai seorang muslim kita perlu memperkukuhkan pemahaman kita kepada Al-Quran dan juga hadis-hadis Nabi sebab itulah dia mesej yang sampai kepada kita daripada Allah Subhanahu taala dan juga hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam memberi panduan tentang banyak perkara kepada kita maka dua perkara ini perlu kita kita biasakan kita selalu belajar ambil pengetahuan kita hadir kuliah-kuliah agama di surau masjid dan sebagainya kita perdalami sebab kita nak menjadi umat yang yang mengikut yang memahami apakah yang disampaikan mesej yang disampaikan oleh Allah Subhanahu taala dan juga yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan generally tuan-tuan puan kaum-kaum ini mereka menolak menolak ketuhanan Allah Subhanahu taala mereka syirik mereka menyembah benda yang lain dan juga mereka mendustakan memperlekehkan mereject, dia reject Nabi dan Rasul yang sampai kepada mereka Itu adalah ciri umum yang kita boleh nampak kepada kaum ini Dan kita kena berusaha untuk tidak menjadi seperti mereka Dengan kita memperdalami Al-Quran dan Al-Sunnah Namun satu lagi mesej atau pengajaran yang kita, boleh kita ambil Tuan-tuan perempuan apabila kita merenung kepada Kisah pelbagai kaum yang disebutkan ini eh, Kaum Nabi Nur, kaum Nabi Hud eh, iaitu kaum Ad kaum Samud iaitu kaum Nabi Saleh, kaum Nabi Lot, Uh, al Madian, kaum iaitu kaum Nabi Syu'aib dan sebagainya. Uh, jadi antara yang kita boleh ambil pengajaran adalah setiap kaum ni Allah swt berikan beberapa ketamandunan, beberapa expertise. Ya. Antaranya uh, kaum Nabi Saleh uh, mereka adalah expert dalam bidang construction. Mereka boleh mem membuat uh, penempatan rumah dan sebagainya daripada gunung ganang dan begitu juga kaum Nabi Hud mereka ni expert dalam dalam bidang pertanian contohnya dan juga uh, Ashabu Madian kaum Nabi Shu'aib. mereka ni orang berniaga. traders uh, orang yang businessman uh, namun mereka menipu kepada kepada timbangan sukatan mereka mereka uh, kita katakan uh, tidak jujur misleading mispresentation dan sebagainya maka pengajaran yang boleh kita ambil untuk perempuan adalah uh, di samping kita meneguhkan keimanan uh, kepada Allah, keimanan kepada Rasulullah dari segi uh, kita pencapaian kita dalam keilmuan, teknologi, uh, uh, ilmu uh, kita katakan ketamadunan moden sama ada kita ni expert dalam construction, kita ni expert dalam agriculture, pertanian, kita ni expert dalam business, ekonomi dan sebagainya. Namun kita perlu perhatikan bahawa ada panduan Allah SWT dalam kita melaksanakan ataupun dalam kita mengaplikasikan ilmu-ilmu yang Allah SWT telah kurniakan kepada kita melalui akal fikiran kita, melalui research and development yang kita buat. Ada panduan yang perlu kita pegang apabila kita sebagai orang yang berniaga sebagai seorang businessman contohnya, kita perlulah menjadi jujur, kita perlulah menjadi beretika apabila kita melakukan, kita katakan dalam services industri contohnya, sebagai seorang peguam, sebagai seorang doktor, sebagai seorang accountant, sebagai seorang pegawai kewangan dan sebagainya, maka bab integriti perlu menjadi satu yang sangat penting bagi kita dan kita boleh tengok Contohnya, apabila kita melihat kepada kes Abu Madian, kaum Nabi Syuaib ini, kita boleh nampak bagaimana mereka tidak meletakkan integriti sebagai satu perkara yang penting dalam hidup mereka. Di samping mereka menolak ketuhanan Allah SWT dan menolak Nabi Syuaib yang datang kepada mereka, mereka juga adalah satu kaum yang tidak berintegriti dan Mesej yang seterusnya yang saya nak bawa uh, yang pengajaran yang kita boleh ambil pada hari ini tuan-tuan perempuan sebagai poin yang terakhir adalah bagaimana apabila kita melihat secara keseluruhan kaum-kaum yang terdahulu ini azab-azab yang Allah SWT telah timpakan kepada mereka secara umumnya kita tahu bahawa mereka diazab disebabkan kesyirikan mereka kepada Allah SWT uh, di mana mereka reject Nabi dan Rasul yang sampai kepada mereka Namun perlu juga kita ambil Uh, terutamanya apabila kita merujuk kepada kes Ashabu Madian ini, kaum Nabi Syuaib ini, bagaimana kita boleh tengok umat terdahulu telah pun dibinasakan oleh oleh sebab mereka tidak mementingkan integriti. Ini adalah satu yang yang saya nak cuba berpesan kepada tuan-tuan perempuan bahawa pentingnya kita berlaku jujur, kita mendidik anak-anak kita untuk jujur, jangan menipu, jangan kita uh, Tukarkan ataupun kita Palsukan dokumen Jangan kita uh, Keutamaan untuk kita melaksanakan Tugas kita uh, secara Jujur, uh, mandat yang Diberikan kepada kita, jangan kita Bersikap contohnya bias Jangan kita menerima rasuah Jangan kita bersifat pilih kasih Ini adalah soal yang Perlu dikitik beratkan dalam Kita membina diri kita Kita mendidik anak-anak kita sikap-sikap seperti ini adalah penting untuk membina budaya integriti dalam syarikat kita. amatlah sedih tuan-tuan perempuan apabila apabila kita sebut secara umum kalaulah dompet kita terjatuh di di dalam negara Islam dan kita boleh katakan insya-Allah tak akan jumpa lagi. Namun apabila dompet kita terceceh di sebuah negara bukan Islam, tiba-tiba dompet kita tu selamat dan sampai balik kepada kita. Jadi benda-benda seperti ini yang tidak boleh dicapai oleh uh, umat Islam sekarang ini disebabkan kurangnya integriti. Dalam pada kita melihat kepada uh, kaum kaum yang terdahulu ini, kita lihat juga uh, uh, secara spesifik saya nak bawa pada hari ini sebagai satu penekanan adalah tentang kes uh, uh, Ashabu Madian, Iaitulah kaum Nabi Syuaib yang tidak ada integriti dan mereka telah pun diazab oleh Allah Subhanahu Ta'ala pada zaman dahulu dan kita mestilah mengambil itu sebagai pengajaran. Jangan hanya kita mengambil pengajaran bahawa kita tidak mensyirikkan Allah, kita tidak mendustakan Rasulullah namun kita terlupa bab bab integriti di dalam segala pekerjaan yang kita buat perniagaan. Tak kira lah kita ni kerja kerajaan, kerja swasta, berniaga sendiri, bekerja sendiri. Tak kira lah kita ni apa sahaja profession kita pun kita mestilah menjaga integriti, kejujuran menolak pilih kasih, menolak kita katakan bias, menolak kita katakan rasuah dan segar sebarang bentuk-bentuk kita katakan macam-macam istilah lah, kickback dan sebagainya dan perkara-perkara ini amatlah teruk dan meruntuhkan institusi kita sama ada institusi kemasyarakatan maupun institusi keluarga dan juga agama kita sendiri pun Sangat-sangatlah terpalit dengan image yang tidak bersih ini Jadi sama-samalah kita cuba mulakan dengan diri kita Mulakan dengan anak-anak kita Kita ajar tentang kejujuran Tentang kita katakan transparency Accountability, kebertanggungjawapan Perkara-perkara yang seperti inilah yang perlu kita Kita tanamkan yang menjadi peribadi kita masing-masing jadilah kita dan dan juga kita jadikanlah anak kita seorang yang sentiasa bersikap dengan dengan jujur dan memang menyayangi kejujuran integriti transparency um, untuk berlaku dengan adil dalam segala perkara yang kita buat dan kita membuang perkara-perkara yang buruk daripada urusan-urusan kita, pekerjaan kita, keluarga kita dan sebagainya. Jadi inilah yang perlu kita ambil pengajaran Tentang perempuan Bila kita melihat kepada Kisah-kisah umat terdahulu ini Kita ambil pengajaran dari sudut uh, Integriti Untuk kita kukuhkan uh, Dalam kita melihat bahawa Kurangnya integriti uh, Di kalangan umat Islam Bukan, bukan saya nak kata pemimpin uh, Namun orang-orang biasa pun Sesiapa sahaja pun memang Kurangnya integriti Kejujuran uh, Amanah dalam melaksanakan tugas Masing-masing dalam keluarga tugas masing-masing di dalam uh, posisi-posisi ataupun jawatan dalam masyarakat mahupun tempat kerja mahupun perniagaan dan sebagainya sama-samalah kita mulakan dan kita suburkan uh, mudah-mudahan kita boleh improvekan uh, diri kita dan umat Islam secara keseluruhannya dalam bab ini dan kita boleh uh, lebih ke depan sebagai satu umat yang yang lebih diyakini yang dilihat dengan amanahnya kejujurannya dengan integritinya di mata dan itu menjadi satu dakwah kepada non muslim melihat umat Islam yang begitu jujur begitu accountable begitu berintegriti begitu amanah dalam melaksanakan tugas-tugasnya maka diharapkan itu menjadi satu usaha kita untuk mempamerkan satu uswah hasanah satu contoh tauladan yang baik kepada mereka yang bukan Islam untuk tertarik untuk mempelajari Islam seperti seperti mana Nabi saw yang mana pribadi Nabi adalah sebagai seorang Al-Amin dan pribadi itu walaupun tidak dapat convince semua kaum Quraisy untuk memeluk Islam, namun ia memudahkan dan menjadi satu kita katakan ciri yang penting di mana ramai orang-orang memeluk Islam daripada dakwah yang dibawakan oleh Nabi saw dengan sifat Al-Amin baginda itu. Jadi sama samalah tuan-tuan kita suburkan perkara ini tanamkan dalam diri kita dan keluarga kita mudah-mudahan bermanfaat untuk kita semua saya sudahi dulu dengan subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaihi wa alaikum warahmatullahi wabarakatuh